Tu sekedari batang berita. Tun Pen Sri Dato Wan Junaidi ngau bini diberi gelar Raban di Pebasa seumur hidup Sarawak Club. MMA Sarawak nemoi basa ngai Premier Sarawak. Semerahan tuai rumah ngatur pengrami hari pengadaian di Pertuan Agong ke-17 Renggak Sarawak. Raptai pengrami nutu sukma ke-21 Sarawak 2024 udah mujur diatur. Selamat mengalih hari serta merita bebasan dengan kita semua. Aku Simon Tawil, dekat guling kita bak Buletin Ukas bagi Iban. Yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, engkau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi diberi gelar Raban di Pebasa seumur hidup Sarawak Club. Siti Ari Club Rama Pemandu Lama di Malaysia ditumbuh ke tahun 1876. Ekatnya di Raban Clubnya di suar Residen Sarawak Club. Wilson Tan, maya permai bahasa di Astana Negeri Sarawak hari 3. Sama bersidatai mayanya, Sekretari di Pembahasa Sarawak Club, Karen Seppert, serta Raban Komite Pengatur Sarawak Club 2023 nyentuk 2025. Eko Wilson, bahasanya diberi kita dengan sukung Tun Pen Sri Dato' Wan Junaidi, ngau Toh Puan Fauziah, ngagai sidak ngelamat tu. I think that is the main reason for our visit. At the same time to update him, since Tun is also our member of the club, so it's good to just update him on the club matters. Nah, kat kedai tu Sarawak Club bisi 3,000 lebih Raban datang dari urang dagang, profesional ngau servis perintah di Menggeri Kuching. Gerempol Pengawal Berubah Malaysia, MMA, Sarawak udah ngatur penemui bahasa ngagi Premier Sarawak, Dato' Petinggi, Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohri Tun Dato' Abang Openg di Wisma Bapak Malaysia Dito, kena hari 4. Penemui bahasanya bertuai ke Presiden Alex Malaysia Medical Association, Dato' Dr. Kalwinda Singh Khaira. Maya Dirano Media nangkanya Dato' Dr. Kalwinda, Madaka Aung Besai Nintin Tawun, ngau Conference Scientific National, MMA dekat diatur di Hotel Riverside Majestic Kuching hari 5 ngagai 7 September tu ila. And also we paid a courtesy call on him today to grace the event, and I think it's for me. So I'm the president elect, so I will take over as the president of the Malaysian MMA during the AGM lah. Yang mega anda programnya ila dekat nerima timbal ke mana Aribala Lutur Selampur Benua. So we expect around 300 to 400, even more delegates from all over the country to come here lah. So I think it'll be a good time for all doctors from all over the country will be coming to Kuching at that time lah. Sita Semrahan sudah dipilih jadi tuai rumah alengatur pengerami nyambut Hari Pengada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Begina Yang di-Pertuan Agong ke-17 Renggak Sarawak 2024. Menteri Teliti Ngau Telecommunication Sarawak Dato' Sri Julah Hindrawi madahka pengeraminya dekat disambut 4 hari berunguk berengkah 5 ngagi 8 September tu. Didericah ngau 5 batang program. Ku ia atuk nyengkau program pemadang raja kita, pengerami selamat pengarap bukai, solat ngau khutbah cubaan, pengerami selamat pengarap Islam ngau majlis jamuan teh. Ia mada program pemandang raja kita diatur sepemanya piraminya bak sama mall Kota Semerahan. Jadi sadang dekat digulut lebih 10,000 ikut mensia mayu. Barat di antara yang akan dipamerkan ialah alat-alat kebesaran diraja. Ianya boleh menjadi tarikan dan juga sebab mungkin Sarawak tidak mempunyai raja, mungkin ada di antara barang-barang itu tidak pernah dilihat ataupun mungkin kita cuba melihat dari jauh. Jadi ini mungkin merupakan satu tarikh ataupun hari bersejarah untuk mengadakan pameran, dan juga saya difahamkan bahawa dia juga akan mempamerkan biografi ya. Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong lah.
daripada zamannya kecil sehingga pertabalan Sri Paduka Baginda yang terhormat. Ini juga salah satu daripada pameran yang menarik bagi kita di Sarawak. Yang merakap karanya Baal Midah di Kuching, R4. Dato' Sri Julahi, Kemegah Menteri Pengatur Purami Madah, Purami Selamat Pengarap Bukan dengan diatur di Unit Perkara Pengarap Bukan Unifor, kena ke 5 September pukul 8 lemai, Bak Dewan Suara Kota Semerahan. Hari Siti, Kutbah Jumaat, Atib Ramai Kejaku Hari Pengadai yang di Pertuan Agong dengan diatur Bak Masjid Al-Mutakim, Kota Semerahan, lalu ditangkan Purami Selamat Raban Islam Lemainya. Seperti yang saya katakan tadi, bermula pada jam 6 petang di masjid bahagian Masjid Al-Mutakin Semerahan. Dan kita menjagakan bahawa tetamu kehormat ialah Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Sarawak bersama-sama dengan Yang Amat Berbahagia Tuh Puan serta Yang Amat Berhormat Pimia Sarawak dan isteri ya. Dan kita menjagakan seramai 700 orang tetamu jemputan akan hadir di majlis kesyukuran tersebut. Dan di antara adalah aktiviti-aktiviti lain jugalah yang akan diselitkan selain daripada majlis kesyukuran bacaan surah Yasin sedar Ramadan. Kita juga akan mengadakan alunan zikir Mahaban dan daripada dua kumpulan di Kota Semerahan. Dan tetamu-tetamu jemputan ialah daripada wakil-wakil rakyat tempatan selain daripada Yang Berhormat menteri-menteri yang berkaitan dan ianya akan diuruskan oleh pihak protokol ataupun UPAN. Bak Majlis Jamuan Teh Kuia, peraminya diatur kena 7 September Bak Datar Putra Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS. Dan Majlis Jamuan Teh akan diadakan pada 7 hari bulan bertempat di Dekta UNIMAS Kota Semerahan dan ianya menjangka akan dihadiri oleh 500 orang tetamu jemputan ya. Yang terdiri daripada selain daripada Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Sarawak dan isteri yang akan hadir, kita juga akan dihadiri oleh Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dan isteri serta para Menteri Kabinet Sarawak dan dev-dev kehormat yang lain ya, yang dijangka hadir sama pada majlis tersebut. Dan kita juga menjangkakan bahawa selain daripada jemputan, kita juga akan mengadakan pameran di sekitar ruang dewan tersebut. Rabtai Pengerami Nutup Lumak Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 sudah diatur ngemujur bak Stadium Perpaduan di Kuching, Lemai R4. Raptainya berlabuh hari pukul 8 lemai, belak digulur Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Kemegah Tuai Pegawai Eksekutif Sukma ke-21 Sarawak 2024 Dato' Hee Chang Kee. Penataya dikena nentu kapuran minyak diatur ngemujur kena 24 Ogos tu ilak. Sekiranya hari temuan di Pembahasa di Sadang dengan Datai, Bak Pegawai Minyak, Nyengkau Menteri Besar Dato' Sri Anwar Ibrahim, Ngau Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Tim Rabi Induk Sarawak Pulai Mike Mido Pirak Bak Mai Rabi Lumba Malaysia Sukma ke-21 Pengudah Alah Ngelaman Selangor 7-12 Bak Pekir Rengat ke Penudik. Dua itik tim tu belak ndak kalah Alah Sebedau Bersatu Pengau Pangendiri. Tuai Jurulatih Tim Induk Sarawak Sylvia Alexander Lian Madah ke ia temegah hati madah pemujur tim ia mengatai ke diri Bak Main Rengat ke Penudik. Actually, kami sudah capai target kami kemarin. Selama dua kali Sukma, kami selalu kalah dengan quarter final. But this time, we managed to break that barrier. So, coming into this final, goal final is a bonus for us actually. Tim Johor ngempu medal emas buat kategori lelaki sepundang alah ke Terengganu buat Pekit Rengat ke Penudi. Tajak ndak terbilang buat main silam bam dan Sarawak Nadia Penagul main dua medal pirak. Ngau Siti Midu Angkeraju bermainnya
ke diatur di Hikmah Exchange Kuching hari 4 tadi. Bak mai ringkat ke penudi, porutal lelaki baru 55 kilogram, Ashraf Akil, mendakar pengeran siang ia, tajak alah ngelaban Lutera Balan, Parasuraman, Ari Selangor, ngau puyen 27-16, alaya mai pulai midul pira. Kelimparnya Hani Kuratuain, megak mai midul pira, udah ke alah 23-11, ngelaban Ranisha Vansanta Kumar, Ari Selangor. Nur Alisa Zahira, belak mujur nyawab merik Siti Midul Gerajuk ngagi tim Sarawak udah kengelaban Shangita Baskaran Ari Pulau Pinang ngah pemutus 30-28. Tim Perak dipadu champion dengan poin Pemandu Mayu ianya 7.9 di tangkan Terengganu 7.87 ngau Johor 7.73 bak penduduk Lumur 3. Nak kata dulu boleh terima kasih ban ngali hari itu boleh aku si Matawil. Sebenarnya ujung ke berita arang kita sama like, share, ngau follow semua platform media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my. Ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemandu baru di Sarawak. Jika nak ujung ke bulletin UKAS, iban tu kita mendak VC Premier 2030 Eco Friendly Transport. UKAS hashtag saluran informasi rakyat. Selamat ngali hari. VC Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching, KUTS, yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional, malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. VC Premier, Sarawak Maju 2030.